Asli Zaz. Assalamualaikum. Saya kini berada di Pusat Pendidikan Al-Barakah, Unit Tahfiz Al-Barakah, bagi meninjau pusat tersebut yang didakwa akan dijual. Desas-desus mengenai penjualan unit tahfiz Al-Quran Pusat Pendidikan Al-Barakah di Manjung ini bermula setelah pendakwah terkenal Datuk Muhammad Kazim Elias memuat naik kenyataannya mengenai penjualan tersebut melalui laman sosial Facebooknya baru-baru ini. Teka-teki itu bagaimanapun terungkai apabila Muhammad Kazim pagi tadi mengesahkan mengenai penjualan pusat berkenaan di hadapan sekumpulan media pagi tadi. Menurut Muhammad Kazim, beliau terpaksa menjual unit tahfiz tersebut setelah tidak mampu lagi menampung kos pentadbiran unit tahfiz berkenaan. Katanya, perbelanjaan sehingga RM150,000 sebulan diperlukan bagi menampung kos keseluruhan unit itu yang menempatkan 100 pelajar. Untuk makluman, Pusat Pendidikan Al-Barakah ditubuhkan sejak tahun 2005 dan terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu unit tahfiz, tadika, Nurul Barakah dan pengajian pondok untuk pelajar dewasa. Unit tahfiz ini bermula sejak 2010 dan ketika ini mempunyai hampir 100 pelajar dengan 27 kaki tangan termasuk guru. Selain itu, menerusi kenyataan terbaru yang dikeluarkan Muhammad Kazim di Facebook beliau, beliau memaklumkan pembiayaan unit berkenaan adalah hasil daripada program kuliah dan ceramahnya. Namun katanya sekiranya ada usaha untuk menyekat ceramahnya itu, bagaimana beliau ingin meneruskan unit tahfiz berkenaan yang memerlukan dana yang besar? Difahamkan beberapa ceramah beliau yang sepatutnya diadakan telah dibatalkan oleh penganjur pada saat-saat akhir. Assalamualaikum Encik Budiman. Okay, sebagai penyelaras Pusat Tahfiz ni, jadi boleh ceritakan sikit tentang operasi? Okey, alhamdulillah tahun ni adalah tahun yang ke-8. Mm-hmm. Kita mula beroperasi sekitar tahun 2010 lah. Mm-hmm. Untuk pengambilan unit tahfiz ni. Mm-hmm. Dan sekarang ni di unit tahfiz kita ni ada sejumlah lebih 100 mm-hmm. pelajar tahfiz lelaki dan perempuan. Mm-hmm. Dan kaki tangan kami di bahagian Darul Barakah ni saja seramai 27 orang lah. Uh-huh. Termasuk guru, tukang kebun, kantin, warden apa semua lah, 27 orang. Uh-huh. Kaki tangan. Di bahagian atas bangunan ni saya difahamkan menempatkan asrama pelajar jugalah. Ya. Yeah. Untuk makluman semua ya, di atas tu adalah asrama pelajar. Uh-huh. Di bawah kelas dan bilik guru lah. Yang banglo ni adalah pejabat pengurusan. Sebelum-sebelum ni di atas tu kelas. Tapi atas nak siap bomba. Kita akurlah dengan saranan daripada bomba untuk keselamatan pelajar kita supaya tempatkan pelajar di blok asrama ni lah. Pasal kelas di atas, bawah tu pejabat pentadbiran. Jadi buat masa ni atas tu kita kosongkan untuk mungkin next punya program lah. Ada perancangan yang lain lah. Ada perancangan lain. Yeah. Tapi bila dah ada desa-desus yang mengatakan akan dijual ni, macam mana? Yalah, kami, saya pun rasa sedih lah. Pasal yalah, Datuk dan AJK semua membina Darul Barakah ni dengan peluh dan air mata, berbagai rintangan. Kan, jadi dengan situasi sekarang ni saya pun rasa sedih lah. Pasal kita bukan untuk tujuan komersial sebenarnya. Yeah. Benda ni kan, setidak-tidaknya dengan usaha daripada Datuk dan AJK Al-Barakah ni, setidak-tidaknya mengurangkan bebanan kerajaan juga. Yang mana kita tidak bergantung sepenuhnya. Ya, kita berpandu
maintenance sekolah ni adalah daripada yuran, di samping tu juga dengan ceramah-ceramah Datuk. Hasil sumbangan saguati ceramah Datuk, kan, itulah yang menampung sekolah ni. Bagi mungkin masyarakat di luar sana nak bagi sumbangan tu, macam mana nak disalurkan? Okey, boleh layari di Facebook rasmi Datuk Ustaz Kazim. Di situ ada tertera 4 nombor akaun. Ataupun boleh terus hubungi untuk kepastian, boleh hubungi pejabat kami 05-526-0321. Maklumlah dalam zaman sekarang ni banyak yang ambil kesempatan. Jadi untuk kepastian, boleh hubungi nombor telefon kami 05-526-0321. Okay, terima kasih Cik Biman. Difahamkan esok Datuk Muhammad Kazim akan mengadakan sidang akhbarnya pada pukul 9 pagi dan semua wakil media dijemput untuk hadir. Okay, sekian, terima kasih. Saya Asliza Musa bersama juru kamera Chef Rimonis. Assalamualaikum.